Ya baik ngisi edop serotnya tu aram. Tiang di edop edop isi tiang. Cekat ya. Piran be, lengi bu piran bay. Le mawi. Mawi enggak. Membau bay. Ah niki. Tanya sementara. Edop ya. Lain sana pas. Lain. Mana bau cita lu ke? Iya. Oh bawang ada antara ram ke? Anu kebeli ke pira? Nikan. Niki? Bas perbeli kan niki. Oh niki? Astaga. Pinak kembe. Hei. Jepiran tu aram beli niki. Derem ke sini. Oh, derem. Derem mana? Gampang pinak. Mene-mene niki tu aram. Arak keraro sak sede-sede niki kan. Tempel, tempel, tempel ya. Tempel isi anu semen. Semen. Kan je biasa lembut ni ke langsung luahnya tempel yang tahu minak wah loe pot anu elek balik ajak orang kaji gitu ya ajak kajep ajak my antique woods. Good for orchid. Dampah beach. Tanpa hill.